Hey, what's up guys? So, hari ni kita nak buat aiskrim gulung yang macam kat kedai. Jom kita start. Okay, first ambil loyang baking tray ni. Resipi ni simple je. Dia guna 1 cawan whipping cream dengan 1/3 cawan susu pekat. Ni untuk base dia. Lepas tu letaklah topping apa yang nak. Yang ni aku guna chips more dengan Oreo. Okay, kacau. And then kita hancurkan pupa-pupa macam tu. And then ratakan. Lepas tu boleh bekukan. Nak guna buah pun boleh. Tapi ada problem dia sikit lah. Lepas ni aku cerita. Yang ni aku guna buah naga. So yang ni korang, aiskrim ni korang bekukan time sahur. So bila nak buka puasa nanti dia dah keras lah. Okay, sebelum gulung tu pecahkan kat tepi. And then baru gulungkan lah sampai ke hujung. Slow-slow eh, nanti dia patah. Lepas tu bolehlah hidang. Yang buah tadi, ni problem dia. Dia bukan jadi aiskrim gulung, dia jadi aiskrim lipat. Dia jadi patah. Tapi setiap boleh makan lah. So boleh letak topping yang korang nak. And boleh makan dengan family. Selamat berbuka.